Nanti bila anda balik raya haji, jangan terkejut kalau terserempak dengan sekumpulan lori yang dibawa perlahan di atas jalan raya. Raya haji 2024 akan disambut pada 17 Jun 2024 iaitu pada hari Isnin. Pastinya ramai nak gerak seawal Jumaat malam minggu sebelumnya kan? Kemuncak traffic jam saya jangkakan pada Sabtu ataupun Ahad. Dan berbalik kepada cerita lori tadi kan? Sebelum anda marah-marah, ini yang perlu anda tahu tentang sekumpulan lori yang dibawa perlahan di atas jalan raya. Lori ini kan dipanggil safety vehicle ataupun kenderaan keselamatan dan biasanya digunakan di lebuh raya kendalian plus. Ia terdiri daripada beberapa lori yang akan mengisi laluan-laluan di lebuh raya dan seterusnya memperlahankan aliran kenderaan ataupun memberhentikan aliran sekiranya perlu. Objektifnya adalah bagi mewujudkan zon keselamatan bagi sebarang aktiviti pembaikan dijalankan. Apabila zon keselamatan berjaya diwujudkan, aktiviti penyelenggaraan akan dijalankan. Contohnya, nak alihkan objek daripada tengah-tengah lebuh raya ataupun terdapat kerja-kerja membaiki jalan di bahagian bahu yang kritikal. Apabila selesai, aliran kenderaan akan disambung semula. Plus, selaku pengendali lebuh raya terbesar di Malaysia sebab mereka ada 7 lebuh raya besar, mereka telah merencanakan satu inisiatif keselamatan bagi menjaga kedua-dua pihak sama ada pengguna ataupun kakitangan penyelenggaraan. Hal ini kerana terdapat insiden apabila kakitangan plus ronda maut dirempuh kenderaan ketika membersihkan sepihan tayar daripada lebuh raya. Kejadian ini berlaku dalam bulan Februari 2019. Kemudian, dalam bulan Jun 2019, satu perjanjian tiga penjuru antara Lembaga Lebuh Raya Malaysia, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan dan UEM Agenda Berhad diadakan untuk menambah baik tahap keselamatan pengoperasian dan penyelenggaraan lebuh raya. Salah satu adalah penggunaan Impact Protection Vehicle IPV yang menjadi salah satu komponen dalam kumpulan kenderaan keselamatan. Komponen yang lain adalah lori keselamatan yang biasa anda nampak dekat atas jalan raya itulah. Untuk maklumat anda, UEM Agenda ialah kontraktor penyelenggaraan lebuh raya di bawah PLUS sehingga tahun 2038. Kenderaan keselamatan sebenarnya adalah salah satu komponen keselamatan yang ada dalam garis panduan pelaksanaan pengurusan trafik seawal 2016 tau. Jadi sekarang anda dah tahu. Nanti jangan gelabah kalau anda jumpa sekumpulan lori yang dibawa perlahan dekat atas jalan raya. Kekal peka dan ikuti arahan kakitangan yang bertugas. Yang paling penting, jaga jarak anda dengan kenderaan hadapan. Ia untuk keselesaan anda dan juga pengguna jalan raya yang lain. Baiklah, sekian sajalah pasal topik safety vehicle ni. Kalau anda ada apa-apa pertanyaan, sila turunkan dalam ruangan komen di bawah. Selamat pulang memandu untuk hari raya dan saya Hanif, saya jumpa anda lagi dalam video saya yang seterusnya. Bye.